Nabi, semua tu adalah molek belaka, juruh belaka, soleh belaka. jadi kita boleh ambil perangai-perangai Nabi yang ada di dalam surah ni, untuk guna di dalam hidup kita Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala rasulillahi salallahu alaihi wassalam Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'da Sedara-sedari yang dikasihi sekian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Hari ini kita masuk surah baru Muqaddimah surah Al-Anbiya Surah yang ke-21 Surah yang ke-21 adanya 112 ayat. Suratul Anbiya, surah ini diturunkan di Makkah. Mengandungi 112 ayat. Dinamakan Suratul Anbiya. Iaitunya perihal Nabi-Nabi. Kerana peristiwa-peristiwa mengenai mereka ada disebutkan pada ayat. Pada ayat-ayat 48 hape sampai 91 Intisari kandungannya Ini oh, sebagai semua isi yang ada dalam surah ini Mengingatkan umat Islam tentang kedatangan hari kiamat Ini pada mula-mula surah Untuk menghitung segala amal perbuatan yang mereka lakukan di dunia Dan untuk ditanya akan segala nikmat yang telah dikurniakannya kepada mereka Bagaimana mereka gunakan dia Bagi menolak pehme kaum kafir musyrik Yang mengatakan bahawa seseorang rasul itu Semestinya dari malaikat Ini Perkataan orang-orang musyrik ada dalam surah ni. Dia ada pehme katanya rasul ni kena mari pada golongan malaikat Dan mereka tidak mahu beriman kepada Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam kerana ia seorang manusia seperti mereka. Maka Allah Ta'ala menegaskan dalam surah ini bahawa Rasul-Rasul yang telah diutuskannya sebelum itu semuanya manusia belaka. Mereka makan, minum, beranok, pinok, sakit, pening dan kesudahannya mati. Keistimewaan mereka ialah mendapat wahyu dari Allah Azza wa Jal dan menjadi utusannya yang menyampaikan perintah-perintahnya kepada umat manusia. Ditegaskan pula bahawa Allah Ta'ala menjadikan seluruh malam dan segala yang ada padanya. Yang begitu indah dan menakjubkan. Bukanlah untuk hiburan dan permainan. Tetapi dengan tujuan dan hikmat-hikmat yang ditentukannya. Terutama untuk mengenal Allah Ta'ala yang menciptakannya serta beribadat kepadanya. Oleh itu, kajilah dan selidikilah segala yang ada di bumi dan di langit untuk mendapat faedah-faedah yang sah. Ha, ini duduk dia orang kaji lah. Orang kaji, orang wakwicai wikcai ke semua ni Allah Ta'ala rakyat di dalam Kera'ah supaya gali sendiri. Nah, untuk nak-nak kepada jawapan. Kemudian gunakanlah dia dengan sebaik-baiknya serta bersyukurlah akan nikmat-nikmat Allah yang tidak terhitung itu. Ditegaskan lagi bahawa alam langit yang ada di atas kita meliputi matahari, bulan dan bintang-bintang yang tidak terhitung banyaknya dan juga alam bumi kita ini. Semuanya semuanya itu pada asal mulanya bercantum sebagai beno yang satu. Ini masuk dengan buthi yang Allah Taala qayy di dalam suratul anbiya. Nah semua tu adalah stokor belaka dulu. Langit bombing biter, matahari, lepas tu dia pecah. Becek. Ha nah, tu jadi bombing matahari uh, bola biter dan sebagainya. Habis situ tak? Uh, kemudian dipisahkannya, dipisah-pisahkannya. Lalu masing-masing beredar terapung-apung di angkasa lepas seperti keadaannya yang ada ini. ini boleh jadi wallahu alamlah. Sedih hak putih, dia ayat katanya Big Bang. Big Bang ni adalah satu pecahan yang sangat besar, pum, pecah. Maka jadilah bintang matahari bulan. Nak boleh jadi ambil daripada kaedah inilah yang ada di dalam al-Quran. Hakikat ini telah menjadi satu kenyataan setelah manusia mencapai kemajuan dalam ilmu sains dan ilmu falak secara khusus. Ditegaskan pula bahawa seluruh alam ini akan ditukar ganti dengan yang baru pada hari kiamat. Bermaknanya hak adun ada ni, acuh habis Allah Taala ganti dengan alam akhirat. Sebagaimana Allah Ta'ala berkuasa menciptakan segala-galanya Dari tiada kepada ada Maka ia berkuasa menciptakannya semula dalam bentuk baru yang kekal Setelah itu diterangkan bahawa Nabi, bahawa Nabi Muhammad SAW diutus oleh Allah Ta'ala kepada penduduk dunia seluruhnya Sebagaimana rahmat dan nikmat yang besar Sesiapa yang berime dan menuruk syariat Islam yang disampaikannya selamatlah dia dunia dan akhirat. Dan sesiapa yang kufur ingkar celakalah dia dunia akhirat. Suratul Anbiya di Suratul Anbiya ini diakhiri oleh Allah Taala dengan memerintah baginda sentiasa berdoa kepadanya supaya di di apa ni? dijayakannya terhadap golongan kafir yang menetek. Kerana Allah jualah yang melimpah-limpah rahmatnya dan dialah yang dipohonkan pertolongannya terhadap angkara mereka. Doa permohonan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu telah makbul. Dan hasilnya kaum kafir musyrik yang menetek Islam telah ditewaskan, maknanya dihalah. Nah, dengan itu tersebarlah agama Islam ke seluruh dunia. Ha ni mukadimah yang ada di dalam pimpinan Ar-Rahman muka 162. Kalau kita gambar dengan secara umum, ha ni saya tambah dah. Eh? Suratul Anbiya ni Allah Taala royak perihal nabi-nabi. Nabi hadu -Nabi. Nabi, ada dalam Suratul Anbiya ni. Nabi Nuh Nabi Ibrahim Nabi Ismail, Nabi Yunus, Nabi Zakaria, Nabi uh, apa lagi? Nabi Daud, Nabi Sulaiman. Sebab banyak Allah Taala wayak nabi-nabi. Semua tu adalah molek belaka, juruh belaka, soleh belaka. Jadi kita boleh ambil perangai-perangai Nabi hadu ada di dalam surah ni untuk guna di dalam hidup kita. Dan dalam surah ni juga akhir surah Allah Taala firman wa ma arsalnaka rahmatan lil alamin. Kami tidak akan eh, kami tidak hantar ataupun utus engkau wahai Muhammad kecuali untuk jadi rahmat kepada sekalian alam. Ini dalam surah ni. Sebab itulah bila kita perhati tengok isi kandungan yang Allah Subhanahu Wa Taala wahai ha nabi ni boleh kita sedut ambil peristiwa yang ada di dalam setiap orang nabi walaupun setengah-setengah nabi tu hai raya pandok pandak. pandok, pandak cerita nabi tapi boleh kita ambil gapo tu? Perha hidup dia yang lembut-lembut yang baik. Surah ni tak ada kekasaran tak ada. Bila kita perhati dengan syarat umum, tak ada kekasaran. Sebab Allah tak ada raya, ha nabi-nabi. Dan termasuk juga, walaupun Allah tak latih dia seorang nabi, sebab dia seorang perempuan, iaitunya Maryam. Dia sakuk dengan Nabi Isa AS. Yang Allah tak ada raya, akhir sekali cerita ha nabi-nabi-nabi-nabi-nabi, raya, ahsanat farjaha فَرْجَهَا فَنَفَخْنَا fiha min ruhina ni tu Hayat dan Maryam yang gapo yang sucinya kemaluan dia tak biasa setubuh ataupun tak biasa sentuh dengan mana-mana orang okay, lelaki. laki tapi Allah Taala tiupkan roh masuk di dalam tubuh dia sehingga dia mengandung seorang manusia yang dinamakan Isa bin Maryam Ha, nah, tu cerita suratul anbiya. Apa ni? Na? Cerita nabi kisah nabi habis situ. Habis di Siti Maryam dengan Nabi Isa alaihi salam. lepas pada tu Allah Taala cerita pula hubungnya dengan kejadian alam. Lepas tu hal Ya'juj dan Ma'juj ada di dalam surah Al-Anbiya. Ani hubungnya dengan hari kiamat, haru-haru, lepas tu beranda-beranda yang orang-orang kafir duk semua tu heraya laukana haula ialihatun kalau sekiranya tokong-tokong yang orang-orang duduk semoh atas muka bumi semoh gotu semoh gani ma waraduha kalau sekiranya tokong tu sungguh jadi tuhan dan orang yang duduk semoh dia anggap katanya tuhan kepada tokong dia nescaya tuhan rakyat katanya nescaya puak-puak ni tidak akan masuk neraka tapi buat apa boleh tu rakyat? Orang yang semua selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala, semuanya akan menjadi ahli neraka belaka. Lepas tu akhir-akhir surah Allah rakyat haru-haru hari kiamat dan keadaan manusia akan duduk di dalam api neraka yang banyaknya iaitu seksa dan kesengsaraan yang manusia akan menghadapi ketika duduk di dalam api neraka. Ani ha, dengan secara umumnya nak suratul anbiya dan insyaallah esok kalau tak ada uzur gapo kan, kita akan masuk di dalam awal juzuk yang ke-17 suratul anbiya dan dalam dalam juzuk ni ada hanya dua surah iaitu suratul anbiya suratul hajj kalau saya dok perhatilah wallah siapa perhati tak lebih lebih uh, dalam lagi saya perhati semua Quran ni eh, tak juzuk yang ke-17 lah juzuk yang pandak sekali tapi dia jadi satu juzuk. Kalau kita kira bib surah tu, anak suratul anbiya uh, apa ni 100 112 ayat. Lepas tu mari suratul hajj 80 87 ayat. Eh tu tu, tu 78 ayat. Nah, Ayatnya tanya pandak. Lepas tu isi hadu ada di dalam surah pun dia tak panjang. Uh, maknanya firman Allah Taala tu dia tak panjang supaya dengan surah-surah lain. Surah lain itu kalau kita tengok neha Thailandna ya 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 Tapi dalam dua surah ni neha ya bang-bang. nge, -nge. ha tu kalau orang perhati sungguh-sungguh masa baca mana-mana surah sebab tu orang ngapa dua surah ni sebetar ya baca iqtarabat nasi iqtarabalin nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun wa masuk suratul hajj ya ayuhan nas taqurub rabbakum nak ya tengok tak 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 panjang sangat menghafal baca pak tu Sebentar habis Pasu, satu juzuk ha begitulah nah insyaallah kita akan baca dan akan tahu isi-isi kandunge yang ada di dalam dua surah ni dengan hidayah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala kita dapat memahami al isi Al-Quranul Karim dalam bentuk pasal nabi-nabi dan cara untuk mengerjakan ibadat haji, kurba dan sebagainya. Wallahu a'lam sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.